kalaulah Lim Kit Siang jadi Perdana Menteri. Can you imagine what will happen? Kalau dia fill up semua jabatan-jabatan kerajaan dengan orang Cina, apakah mereka tidak akan menggunakan kuasa mereka untuk kepentingan mereka? Kalau kita kaji sejarah Malaysia Merdeka, hari ini kuasa orang Cina lebih daripada kuasa mereka semasa kita mencapai kemerdekaan. Masa kita capai kemerdekaan, mereka boleh kata tak boleh angkat muka. Sekarang ini mereka lebih berkuasa kerana orang Melayu asyik berperang sesama sendiri. Dan bila berperang pula, pergi cari orang Cina nak suruh sokong. Berpeluk-peluk dengan orang Cina pasal nak sokongan dia. Jadi dia pun naik akal. Dia naik tocang lah. Kerana kita nak sangat sokongan dia.